kami ayah pun pulang nak indahin baraka. Yeah.
Binda. Duang gatos. Kapan kau hendun? Si kawan pilak depan jika ni hendun. Duang gatos untuk mosan. Besar sekali mata ku alam menai matamu. Kawan pilak dah. Oh duang gatos. Ambu bensiru dua. Biar dua ambuk siru. Dua ambuk siru nak kena ngah dua gatos. Ai dua ambuk siru dua gatos. Dos asiru siru dua gatos. Maka bunuh yang tasi nak bisa pitangi mu. Kau ya bayar aku nak kaimu. Kena ambil dua gatos. Ubuh saja abu. Ubuh awak nirul. Pilih kamu. Kamu apa kau pulak-pulak? Rado ban. Nah, nangayuk na siya pa sa umpukusun niya.